Sebelum kahwin, laki suami saya pernah berjanji tak akan pukul saya kalau benda remeh. Dia pernah cakap dia tak akan naik tangan kalau hal itu tak boleh bawa berbincang. Tapi lepas kami kahwin, dia tapar saya. Dah pernah tak pernah bagi peluang untuk saya bagi penjelasan. Sebagai isteri, saya hanya berdiam. Dia suka kata, aku tak pernah bahagia denganmu. Adakah itu satu doa? Kerana sampai hari ini saya rasa tak bahagia. Walaupun saya buat itu, okey. Apa perlu saya buat lagi sekarang? Orang lelaki dia kata, tunang masa tunang itu janji dah. Kalau nikah bila aku tak bahang ni, mung. Aku sayang kamu. Bila nikah, bahang selalu. Orang lelaki jahat, orang puan bodoh. Gitu je. Betul tak? Orang lelaki jahat banyak. Lain nak minta anak orang, buat baik. Orang bakal tapi sudu, cari serbang. Hilah buat apa tu. Bagi anak risik anak orang. Faham? Nak berpura-pura. Jangan. Batu kita ni jangan gaduh. Kalau mari nampak baik, baik. Orang baik lah. Depan orang. Takkannya jerekah. Mari mah orang tak. Semua orang watak baik. Tapi dia tengok belakang. Adalah orang mari pasti nak tengok anak orang. Mochi! Kita nak nak. Mochi dah wui lagi ke? Orang biar kalau gitu. Kita mari tak malam air dah buat tu baik. Orang wui dah anak. Kata bahasa telaka punya lelaki. Tuan nekoh ha. Nampak? Nata hanjing apa gini? Nak, memang kau dah wui. Nak. Memang orang berlembut. Walaupun bapak peropok kali pun. Assalamualaikum. Aku salah. Baju pun topeng dia gila kecil. Tak? Topeng macam rumah. Tapi orang berwatak baik. Mak tu lah. Tolonglah risik-risik keadaan. Nak? Biar jadi juru malik. Lalu dia kata dia baik. Dia pun jangan pakai lagi. Tapi dah tak niat. Kepuan bodoh orang lelaki jahat. Dia ambil kesempatan atas kebodohan kaum wanita. Dia lebong. Dia tipu. Betul tak? Ramai kena tipu boleh nikah. Kata kerja gaji RM4,000 dah dapat RM400. Kata itu kereta dia dah kereta kawan pula. Tak ada, kena tarik lah gitu gini. Banyak gini dalam perkahwinan. Kata universiti dah SPM dah apa. Dah nikah dah. Cakap saja. Dia jangan caya ke apa. Muka boleh buat muka baik. Tak ada orang buat backhand kalau pergi rumah nak minta orang. Dia kata baik. Tengoklah dalam telefon. Apa kata you sayang tak? Sayang sangat. Takkan lelaki kita tak sayang. You sayang tak? Dah sayang. Kata dia. Kita dah jadi nikah pula. Sayang. Kalau buat salah, apa kata? You marah tak? Dah marah. Saya tak kaji marah you. Dah je marah. Nikah dah 2 hari tak ni? Bahan apa? Nyemang beli air. Pala besen. Kaki cokeng tu bikin sabung. Ni orang lelaki jahat. Anak orang tu nak lepas-lepas muka repuang tu. Tanganmu gaus min. Pasal mazik. Padang dengan pipi bini mu repuang tu. Nak lepas abang ni ke? Biar sama bekeng. Ikat kereta labi ke? Ni bodoh ni. Mu lelaki tulang kerah. Keting kerah. Tangan kerah. Lepas muka bini. Macam mu lepas tu. Tunggu. Lepas pelapik batu. Tiang. Mana menang ke tanganmu? Ni kata lelaki jahat. Ada pula pergi bahan bini. Tak buah atas balik lah. Ayuh dia pula lepas. Abang-abang dia. Dia lepas adik-adik dia. Lawang ke puang. Ada betul. Marah sudah lah. Kalau rasa nak ii gitu dah. Ii lepas dah lah. Ni pergi lepas sungguh. Dulu hang sayang darling. Buat apa tu? Ni sama mau mesej. Berak. Bahaya menikah nak kepung ke mah ke apa siapa. Batu orang puan jangan kahwin kalau orang lelaki main silap. Kalau orang jatang, boyfriend main silap, taekwondo, akido, karate do. Nampak? Dasar the bag. Dia tak faham orang, dia faham kita. Betul tak? Dia faham bini lagi. Karate bini. Taekwondo bini. Gitu lah. Cari hak lemah lembut. Hak main bunga-bunga.
Itu buat boyfriend. Faham? Itu faham orang. Tak faham tu lembuk. Jenis lembuk. Jenis kan orang lelaki jenis lembuk sikit. Dia bukan pandang. Dia lembuk gitu. Nampak? Dia panggil kita, ayang. Lelaki gitu best. Tak faham ini. Nampak? Lembuk-lembuk pun. Jangan kena ke dia. Faham tak? Munapung suka-suka lah lembuk-lembuk. Kita ada kenal seorang 12 anak lembuk. 12 anak 12 sebelah gitu lah. Lama tak jumpa. Dia ni lembuk. Kalau jumpa kat sepuk belakang, sepuk sebelah anak 12. Sebelah anak bah, lembuk kena ke dia. Faham tak? Tapi tak faham bini dia kok. Macam mana datang nak lihat dia. Tak hati naik faham-faham. Tak faham. Gitu lah. Kelakok mah je. Tu baru suka nak. Ni tok lelaki subuh. Dah duduk. Duduk training dengan mah. Dah punya kena kita lah. Bini dia lah. Kapuk-kapak. Lepas tu bagi anak pula. Nambung-nambung anak. Yang wadah nikah tu guru silap. Nak. Tengok lembut-lembut sebelah anak. Kita misal gezong tu. Seorang tu le anak. Tak jadi-jadi tu. Tengok misal kubah tu.